Assalamualaikum, salam Malaysia Medani. Kanta 744 mendahului berita. Dimulakan dengan rangkuman berita utama dalam segmen esensi. Kami mulakan dengan perkembangan banjir. Menurut portal info bencana JKM, jumlah penduduk terjejas di empat negeri berkurangan kepada 15,770 orang. Mereka berlindung di 62 PBS. Kelantan paling ramai iaitu 14,641 penduduk terjejas. Diikuti Terengganu 954, Pahang 120 dan Johor 55 orang. Situasi banjir terbendung di 10 perkampungan di Tumpat, Kelantan benar-benar meresahkan penduduk. Manakala jangkaan air surut banjir terbendung pula mengambil masa 2 minggu untuk pulih. Perinciannya bersama wartawan Atikah Mokhtar. Kami tahu keadaan bahaya bukan tidak mahu berpindah, tapi kami ada anak OKU. Itu menjadi alasan seorang penduduk apabila ditanya keberadaan beliau yang masih lagi tinggal di kediaman meskipun paras air semakin menaik. Baik otok untuk Kanta 744 kali ini, saya berada di salah satu kawasan banjir termenung iaitu di Kacang Sebidang, Tumpat. Bagi melihat sendiri situasi di sini, Tumpat mencatatkan seramai 3,226 orang dengan 10 PPS dibuka. Dan situasi banjir termenung ini benar-benar merosakkan penduduk apabila jangkaan surut air termenung ini mengambil masa 2 minggu untuk pulih. Sementara sebentar tadi saya sempat mengikuti rombongan yang turut disertai wanita UMNO bahagian Tumpat bagi menyantuni penduduk kampung yang terjejas dan masih tinggal di kediaman mereka. Bantuan dihulurkan kepada seorang penduduk yang mempunyai masalah yang memerlukan bantuan kesihatan. Pastinya ia memberi kelegaan kepada mereka yang memerlukan meskipun hujan lebat ketika ini. Penduduk yang ditemui juga berkata bukan mereka tidak mahu berpindah, namun banyak hal mahupun kekangan yang mereka hadapi jika ke PPS. Antaranya ada antara mereka yang mempunyai anak OKU, serta binaan rumah yang tinggi dan tidak mahu bersesak di kawasan PPS. Namun saya fikir keselamatan anak-anak, keluarga harus diutamakan kerana air semakin menaik dengan cuaca tidak menentu menyukarkan lagi mereka mendapat bekalan seperti makanan, ubatan dan sebagainya. Saya kira setakat itu sahaja perkongsian yang dapat saya berikan di tempat ini. Kita kembali kepada Otto di Angka Sepuri. Silakan Otto. Terima kasih. Lebih 700 pegawai dan anggota Polis Diraja Malaysia PDRM dikerah ke negeri-negeri yang masih terjejas banjir. Selain kekuatan anggota, 144 aset PDRM turut digerakkan. Bagaimanapun, menurut Timbalan Ketua Polis Negara, berdasarkan laporan berkala, keadaan banjir setakat ini lebih baik berbanding sebelumnya. Di Putrajaya, hampir 5,000 jemaah menyertai solat hajat di Masjid Tuanku Zain Zainal Abidin usai solat Jumaat. Ia bagi mendoakan keselamatan dan kesejahteraan Malaysia serta seluruh penduduk terjejas banjir. Menurut Imam Besar Masjid Tuanku Izan Zainal Abidin, solat hajat juga dilakukan bagi mendoakan umat Islam di Palestin. Penduduk terjejas banjir mudah terdedah dengan penyakit-penyakit berbahaya dan penyakit berjangkit. Menurut pakar klinikal Unit Penyakit Berjangkit Pusat Perubatan Universiti Melayu PPUM, ia boleh berlaku jika tidak mengambil langkah penjagaan kebersihan yang sepatutnya. Penyakit seperti cirit birit, jangkitan kulit, malaria serta hepatitis A dan E juga kerap dilaporkan sewaktu musim banjir. Program jualan rahmah bergerak terus dipergiat di kawasan-kawasan yang sukar diakses di Terengganu, termasuk di kawasan terjejas banjir. Langkah itu dibuat bagi memudahkan penduduk terjejas mendapatkan bekalan makanan dengan pengurangan 30% daripada harga pasaran. Bagi mengelakkan terputus bekalan makanan, pemborong dan peruncit terpilih dilantik untuk menambah stok bekalan melebihi 30% daripada had simpanan mesin. Pertubuhan bukan kerajaan NGO yang ingin menghulurkan bantuan kepada penduduk terjejas banjir di Pahang perlu menghubungi Pusat Kawalan Operasi Bencana PKOB bagi mengelakkan pertindahan tegas. Menteri Besar Pahang berkata ia juga akan memudahkan pihak NGO terlibat untuk bergerak secara efisien dalam membantu membersihkan kawasan dilanda banjir. Situasi jangkitan COVID-19 dalam negara kekal terkawang dengan kebanyakan kes dilaporkan melibatkan gejala ringan dan tidak memerlukan rawatan di hospital. Subvarian Omicron yang disandar menular diketahui tidak menyebabkan kes yang lebih teruk.
Pada 17 hingga 23 Disember lepas, kadar kemasukan pesakit COVID-19 ke hospital adalah 0.5%, manakala kadar kematian adalah 0.08%. Kadar untuk kedua-dua parameter itu kekal pada tahap rendah. Lebih 10 kawasan yang menjadi perkampungan utama pendatang tanpa izin di seluruh negara dikenal pasti. Timbalan Ketua Polis Negara berkata kawasan terbabit termasuk di sekitar Lembah Klang, Johor, Kedah dan Kelantan. Beliau memberitahu fokus serbuan selepas ini adalah di kawasan yang melibatkan premis di tempat itu yang dikuasai warga asing. Operasi bersepadu membanteras lambangan warga asing akan dilakukan dari semasa ke semasa secara konsisten. Sebuah kilang di Bihun di kawasan perindustrian Kuala Ketil, Baling, Kedah terbakar awal pagi tadi. Pihak bomba menerima panggilan melalui talian kecemasan MERS 999 mengenai kebakaran itu kira-kira pukul 3.26 pagi. Sebanyak 4 jentera bomba dan 2 jentera tangki air dengan 40 pegawai serta anggota dikerahkan ke lokasi kejadian. Kebakaran terkawal pada pukul 5.20 pagi. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan. Polis menahan 3 lelaki dipercayai mencuri buah kelapa sawit di sebuah kebun di Linau Batu Pahat, Johor. Ketua Polis Daerah Batu Pahat berkata ketiga-tiga suspek berusia antara 30 hingga 66 tahun ditahan di Parit Sulong. Terdahulu, rakaman video menunjukkan mereka mencuri buah sawit pula di media sosial Selasa lalu. Turut dirampas beberapa tandan buah sawit dan sebuah kenderaan yang digunakan dalam kejadian tersebut. Kes disiasat mengikut Seksyen 379 Kanun Keseksaan. Polis sedang mengenalpasti seorang lelaki berkaitan kes simbah cat di sebuah rumah di Taman Kuala Bekah, Kuala Batas pagi semalam. Ketua Polis Daerah Seberang Perai Utara berkata sebanyak 4 laporan polis telah diterima. Siasatan awam mendapati salah seorang bangsa telah melakukan pinjaman dalam talian wang secara melalui laman sosial Facebook awal November lalu. Bangsa juga mengesahkan telah menjelaskan bayaran balik pinjaman tersebut namun masih diminta membuat bayaran tambahan. Seorang banduan mengaku bersalah atas pertuduhan meliwat banduan lain pada November lepas. Tertuduh Akhiri Jufri, 47 tahun, membuat pengakuan itu di hadapan hakim di Mahkamah Session Air Keruh, Melaka. Tertuduh turut mengaku bersalah atas satu pertuduhan melakukan persetubuhan dengan memasukkan jari ke dalam tubuh mangsa sama. Kesemua kesalahan itu dilakukan kira-kira pukul 12 malam 25 November lalu di dalam sebuah sel kompleks penjara Sungai Udang. Seorang lelaki dihadapkan ke Mahkamah Session Air Keruh, Melaka atas pertuduhan meliwat kanak-kanak lelaki di sebuah asrama mualaf sejak Mei lalu. Tertuduh Bilal Rayyan Abdullah, 20 tahun, didakwa atas 4 pertuduhan berasingan di hadapan hakim dan hanya membuat pengakuan bersalah atas 2 pertuduhan. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 377C Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara antara 5 hingga 30 tahun dan sebatan sebagai bagi setiap pertuduhan. Bersempena sambutan Ambang Tahun Baru 2024 Ahad ini, waktu operasi perkhidmatan rangkaian rel dan bas rapid KL akan dilanjutkan hingga 1.30 pagi. Menurut prasarana, kelanjutan waktu operasi itu membabitkan 12 stesen rel transit aliran ringan LRT, transit aliran masa MRT dan monorel KL. 3 stesen bas rapid transit dan 21 laluan bas rapid KL serta perantara MRT. Orang ramai disaran menggunakan kad touch and go bagi mengelakkan kesesakan ketika masuk dan keluar stesen atau ketika menaiki bas. Lebih banyak pembaharuan akan diketengahkan Jabatan Penyiaran untuk mengukuhkan lagi jenama radio RTM pada 2024. Ketua Pengarahnya, Datuk Suhaimi Sulaiman berkata ia bagi memastikan RTM kekal relevan dan sentiasa menepati selera pendengar. Pada masa sama, RTM akan lebih proaktif turun padang ke lapangan untuk mendekati masyarakat bagi mempromosikan jenama RTM menerusi program-program yang dianjurkan. Sebanyak 36.8 juta ringgit diperuntuk bagi membaik pulih dan menyelenggara kuartus dan premis PDRN Kontingen Perak tahun ini. Ketua Polis Perak berkata daripada jumlah itu 94 projek telah selesai manakala baki 86 lagi akan dilaksana tahun hadapan. Peruntukan ini termasuk menaik taraf balai polis Sultan Melentang yang akan dijadikan ibu pejabat polis daerah IPD sementara Bagan Datuk. Selain itu, beliau turut
maklumkan IPD Ipoh akan dipecah kepada dua bahagian, iaitu IPD Ipoh Timur dan Ipoh Barat. Kerajaan Negeri Melaka akan membangunkan simulasi pemanduan kereta api dan muzium sejarah baru negeri, iaitu di lokomotif bergerakkan kereta api Bandar Hilir. Pengerusi Lembaga Pengarah Perbandaran Muzium Melaka Persim berkata selain gerabak kereta api, persekitaran kawasan itu juga telah dinaik taraf bagi keselesaan pengunjung. Beliau yang juga Timbalan Esko Pelancongan Warisan Seni dan Budaya Negeri berkata gerabak itu akan dijadikan galeri sejarah. Satu memorandum perjanjian persefahaman MOU ditandatangani antara Universiti Sabah Region Yaman dengan International Sustainable Research and Education Network ISREN. Ia bertujuan menggalakkan lebih ramai mahasiswa di Yaman untuk terlibat dalam penyelidikan dan pendidikan berimpak tinggi. Ia merupakan program pertama ISREN selepas ditubuhkan tahun ini di Universiti Tun Hussein On UTHM Batu Pahat. Rakyat Malaysia disaran menyemak dan mengemaskini pengkalan data utama padu selepas dilancarkan oleh Perdana Menteri pada 2 Januari 2024. Menteri Ekonomi berkata maklumat lengkap dan tepat perlu bagi memastikan individu dan isi rumah yang layak menerima subsidi dan bantuan sepatutnya. Sekiranya maklumat tidak dikemaskini, kerajaan hanya akan menggunakan data sedia ada untuk membuat penilaian. Tambahnya, 3,000 pendaftar pertama sistem padu akan menerima kad NFC Touch and Go secara percuma. Maybank dan Allianz Bank menawarkan bantuan banjir bagi meringankan beban kewangan kepada pelanggannya dan peniaga yang terjejas akibat banjir. Maybank memaklumkan ia termasuk penangguhan pembayaran pinjaman. Manakala Allianz Bank pula menawarkan pengecualian bayaran fee dan charge untuk semua pinjaman konvensional dan kemudahan pembiayaan Islam. Pelanggan kedua-dua institusi kewangan itu boleh memohon bantuan melalui email atau hubungi mana-mana cawangan bank tersebut. Usaha membawa masuk lebih banyak pelabuhan langsung US asing FDI ke Malaysia dilihat sebagai pencapaian terbaik negara tahun ini. Remesia, Persatuan Remesia Bumi Putra Pribumi berkata keluaran dalam negara kasar KDNK bagi suku ketiga 2023 yang berkembang lebih kukuh juga menggambarkan reaksi pasaran yang positif terhadap negara. Mengenai ringgit, beliau optimis wang tempatan itu akan lebih mengukuh tahun depan sekitar RM4.53. ...41 orang maut dalam serangan Zionis perhampiran hospital di Selatan Gaza dalam tempoh 2 hari lalu. Persatuan Bulan Sabit Merah Palestin mengutuk pengeboman Israel berhampiran hospital Al-Amal di Khan Yunis yang mengorbankan 10 nyawa pada Khamis. 21 orang lagi cedera. Zionis turut mengebom hadapan hospital berkenaan pada Rabu mengorbankan 31 nyawa. Selain menyerang kem pelarian Shabora di Rafah mengorbankan 20 nyawa, kebanyakannya kanak-kanak dan wanita. Di Ukraine, sekurang-kurangnya 16 maut, 97 lagi cedera dalam siri serangan Rusia di seluruh Kiev dan beberapa bandar Ukraine. Menurut Datuk Bandar Kiev, Vitali Klitschko, dua letupan dilaporkan berlaku dalam tempoh 1 jam, memusnahkan sebuah gudang dan bangunan di stesen kereta api bawah tanah yang digunakan sebagai tempat perlindungan di Lukashivka. Serangan udara turut dilancarkan di bandar Lviv, Dnipropetrovsk, Kharkiv dan Odessa serta bandar Sumy, Kinski dan Ternopil. Kanta 744 berakhir di sini. Dari Sungai ke Segara, Palestin pasti merdeka. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan. Lebih 1.2 juta warga China dikesan tidak keluar dari Malaysia sebaik tiba ke negara ini dalam tempoh antara 2018 hingga tahun lalu. Daripada 7.18 juta yang direkodkan tiba, hanya 5.95 juta warga China yang keluar dalam tempoh berkenaan. Tular laporan berita berkaitan ketiadaan rekod keluar pelancong China dari Malaysia. Menerusi muat naik di TikTok, penghantar turut meletakkan teks mendakwa terdapat 6 juta rakyat negara tembok besar itu gaib. Situasi meletakkan Malaysia dalam bahaya. Hantaran mengundang pelbagai komen negatif. Semakan pasukan biar betul mendapati. Paparan berita yang dikongsi merupakan laporan lama.
Angka yang dipapar pada video berkenaan juga jauh lebih tinggi berbanding yang dilapor penyampai berita. Isu berkenaan sebenarnya pernah dijawab Kementerian Dalam Negeri. Menurut KDN, dakwaan terbabit dipandang serius. Untuk itu, pasukan khas memantau pergerakan keluar rakyat China dan India di tubuh Jabatan Imigresen. Pemantauan dilapor secara berkala sebagai mekanisme kawalan dan penguatkuasaan. Turut dikekalkan prosedur ketat pemberian notis penolakan masuk. Syarikat penerbangan juga diarah memastikan semua pelancong asing memiliki tiket penerbangan pulang dan tempahan hotel sepanjang berada di Malaysia. Menjaga perpaduan dan keharmonian negara adalah tanggungjawab bersama. Henti penyebaran berita palsu. Tindakan tegas menanti mereka yang terlibat. Terima fitnah atau maklumat palsu, segera lapor ke SKMM. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi.